Fatimah minum Milo. Berapa cawan dah Fatimah minum? 3, 4. Banyak je. Kenapa Fatimah minum banyak-banyak? Mama kena minum 4. Kenapa? Kalau dia kena cuma 4, 4 tambah. Tambah 4 tambah 4 jadi 5. Tambah 5 tambah 5 jadi 30. Itulah, bye-bye. Yalah, minum, minum. Itu kata cik batuk. Ya, cik batuk. Petang ni. Dia panas. Penam dah. Mama panas. Ya. Mama temam. Ayo, mama temam. Tak dah. Senyum ibu, senyum. Mah, senyum ibu. You look good. Okay, bye-bye ibu. Bye-bye ibu.